Assalamualaikum sejahtera, saya Syamsan Jawali dan ini Business Authoritative. Tahukah anda bahawa seorang selebriti boleh dilatih? Melatih seseorang menjadi seorang selebriti. Jadi inilah bidang tugas oleh saudara Zul Fazli Zamani, iaitu coach selebriti. Dan memang dah ramai selebriti-selebriti Malaysia yang pernah berada di bawah latihan Zul ni. Okey, apa bezanya melatih bakal selebriti atau orang yang mahu jadi selebriti berbanding melatih orang-orang biasa? Okey, melatih selebriti ni, diorang ni sebenarnya dah ada nama, mungkin dah ada nama sikit. Jadi diorang actually dah tahu macam mana nak buat public relation, sikit-sikit, cuma just kita nak groom diorang. Berbanding dengan orang yang biasa yang baru nak di-train ni, diorang ni langsung tak ada idea. Mungkin dia tengok-tengok selebriti macam mana diorang appear dekat TV, jadi macam-macam ni, diorang tinggu saja kan. Tapi diorang tak ada firm punya knowledge tentang macam mana sepatutnya diorang buat. So that's why beza dia macam tu lah. Selebriti lebih senang lah. So, okay, sebenarnya kalau dalam kata perkhidmatan yang disediakan oleh Zul, iaitu melatih selebriti atau bakal selebriti ni, apa sebenarnya bidang yang dilatih? Okay, kita depends on apa yang diorang nak jadi. Kalau nak jadi pelakon, kita akan train diorang berkaitan dengan pelakon lah. Nak jadi penyanyi, hantar masuk kelas nyanyi. Kalau nak jadi pengacara, so kita akan train pengacaraan. Tapi di DZMS kita cuba untuk latih selebriti ataupun orang yang nak masuk bidang entertainment ni ke semua aspek-aspek dalam bidang hiburan. Supaya dia seperti pengacara, kita nak latih dia menjadi seorang yang boleh menyanyi, boleh berlakon. Okay, menyeluruh lah. Yes. Kayaknya kalau memang orang kata bidang pengacaraan contohnya menjadi ya, orang kata bidang yang dicitit, yang orang kata banyak orang nak jadi pengacara lah. Kalau rancangan on air terbitan Astro pun waktu dia punya audition tu ramai sangat orang. Tapi yang datang untuk minta buat latihan dengan Cik Zul ni macam mana? Ramai atau tidak? Okay. Sambutan dia menggalakkan, tapi kita tak boleh buat ramai orang, tak boleh terima ramai orang dalam satu masa. Kita dalam 10 orang paling maksimum untuk kelas kan. Bercakap pasal pengacara jadi pengacara on air, macam salah seorang peserta kita daripada musim pertama kita dah 3 kali buat. Nama dia Hafni Sahad. Lepas habis course kita tu, kita Hafni Sahad. Oh, popular tu. So dia kata dia lepas ni dia nak try audition on air. So kita encourage dia, kita dah bagi dia basic training. So dia pergi audition, dia dapat masuk on air. Lepas tu dia dapat nombor 2. Dan daripada situ dia kembangkan lah. Kita lepas habis kursus tu, kita jadi macam support, kita motivator. Macam okay, this is what you should do based on my experience yang jaga-jaga artis. Kayaknya perkhidmatan yang ditawarkan menyeluruh. Okay. Tapi bagaimana pula kalau kita cakap kalau nak jadi selebriti ni, dia punya package juga kena menyeluruh. Maksudnya bukan saja bakat, rupa dan sebagainya pun kena ada juga. Betul. Bagaimana kalau ada orang tu rasanya macam package ni tak kena? Adakah kita kena ada ajar macam mana letak make up? Okay, bagi saya dekat Malaysia sekarang ni, zaman-zaman 10 tahun lepas memang diorang sangat pentingkan muka dulu berbanding bakat, sebab diorang rasa bakat tu boleh train kemudian. Okay, tapi sekarang ni orang, masyarakat Malaysia dah boleh terima. Tak kisahlah muka you tak berapa handsome ke, tak berapa cantik ke, tapi dengan grooming you sendiri, dengan cara you berinteraksi dengan orang, cara you cakap, cara you latih punya bakat dan how you deliver your job dengan kualiti kerja, kualiti apa-apa yang menyanyi ke pengacara sebagainya, orang akan tak kisah pasal benda tu semua. Okay? Ni semua buat dalam kelas ke ataupun? Kita akan buat, kita akan bagi basic. No, dalam kelas kita ada 10 orang macam tu. So, diorang semua, okay, kita buat secara praktikal. So, orang tunjuk dia punya presentation, orang lain akan tengok, orang lain akan komen. Kita juga bila kita duduk, orang lain buat, you akan tengok, you akan komen. Ini meliputi semua aspek nyanyi, lakonan, Kalau kursus yang kita conduct tu untuk pengacaraan, kita concentrate on pengacaraan. Kalau kursus tu concentrate pada nyanyian, dan kita akan nyanyian lah. Tapi at the same time, kita still cakap, okay, you have, macam for example, pengacara. Bukannya you jadi pengacara, you boleh mengacara saja. Tapi kadang-kadang kalau you buat event kan, you nak kena buat lawak sikit, buat komedi sikit. Lepas tu mungkin kalau artis tak sampai lagi, mungkin kalau you boleh menyanyi, then you boleh ambil masa nak tunggu, sementara nak tunggu orang sampai, artis sampai tu, you boleh buat opening sikit nyanyi ke kan. So, kita try to masukkan sebanyak mungkin. Bersertakan. Kan. Okay, now. Cakap pasal aspek versatile itu, bagaimana corak latihan
latihan yang diberikan. Tadi cakap dia dalam bentuk kelas, kemudian yang presentation yang kita komen. Adakah juga dalam bentuk buku-buku ataupun attach dia dengan mana-mana celebrity so dia tengok tu macam mana? Okay, kita well, basically memang kita ada modul yang kita print out untuk diorang, tapi kita akan ada presentation slide lah. So kita akan go through the presentation and then kita akan bagi sample, kita akan suruh orang buat baca at the same time. Selain daripada dalam kelas tu, kita juga hantar kita punya trainees ni untuk pergi function cover untuk event macam what Ashwani punya staff buat kan. So diorang pergi event, lepas tu diorang jadi pengacara dekat situ. Kita train lah. Lepas tu diorang, kita bagi chance untuk diorang interview celebrities at the same time. So we just call because with my contact with celebrities, they look my untuk accept interview kan. So diorang akan tanya macam, diorang akan dapat interview, for example, interview you. Lepas tu dia cakap macam mana, apa benda, tips-tips yang berkesan, dan lain-lain. Okay, kita kena berhenti dulu dan selepas ni bila kita balik nanti, kita akan cakap mengenai idea yang boleh dilaksanakan untuk memajukan dan mengembangkan lagi aspek perniagaan ni. Jangan mana teruskan sama Business Alternative. Dan prospek mingguan pasaran Business Awani Plus Sabtu 6.30 petang di Astro Awani. Okay, masih lagi bersama dengan Saudara Zul Fazli Zamani, iaitu celebrity coach yang lama. Sudah berapa lama bagi Mike? Saya kalau nak ikutkan, saya bermula dalam bidang entertainment ni daripada 2002. Saya dah jaga Fine Wallers, Aisyah, jadi mana semua tu, Azharina yang Sabah punya penyanyi. Lepas tu last kali Lisa Suryani masa sebelum dia kahwin. Okay, jadi perkhidmatan yang disediakan tu daripada sudut mula-mula sekali dah lihat, adakah sampai bidang pengurusan artis juga? Okay, memang saya asalnya memang pengurusan artis, tapi kita buka training center macam ni khusus untuk train dulu sebab kita memang tak manage particular artist talent, tapi sebab kita juga di ZMS juga kita ada event management, so kita banyak event yang kita buat, so diorang perlukan artis, penyanyi, dia perlukan MC dan sebagainya, dancer semua. So kita akan recommend orang-orang yang kita dah coach. Kita akan recommend mereka dulu. Okay, now bergerak ke hadapan. Okay, bagaimana untuk kita kembangkan lagi idea daripada asalnya artist management, kemudiannya artist talent training, kemudiannya event management. Orang kata ni life cycle tadi. Macam mana nak panjangkan lagi life cycle ni? Ada idea tak? Okay, saya daripada yang kita train budak-budak baru ni kan, newcomers ni, so my plan for akan datang adalah untuk generate money from them. Okay, what I mean is, okay, kita akan, kan saya cakap tadi, kita bukan hanya suruh concentrate diorang satu benda saja, jadi pengacara boleh berlakon dan sebagainya, kita juga boleh buat diorang sebagai penyanyi. Maybe I create a group of boys and girls yang boleh, yang ada banyak bakat tu. So lepas diorang mula, kita akan keluarkan diorang punya single lagu. So dalam masa 6 bulan, you promote your song, okay, your album. Lepas tu, habis daripada tempoh tu, seorang akan jadi pengacara, seorang akan jadi pelakon, seorang akan buat iklan, endorsement, that kind of thing. Seorang boleh jadi model untuk, you know, anything. So I want, macam artis Malaysia ni, kalau satu, diorang sama dengan menyanyi, pelakon, tu saja diorang buat tau. So, diorang punya skill-skill untuk nak cakap macam jadi duta ke, so balik-balik orang sama. You know, Zain Azim, Fazura, kan. So, lelaki kurang, Aaron Aziz je diorang dia. Tapi, kita Malaysia kan, kita tak ada lagi ikon Malaysia yang masa kini yang betul-betul yang boleh lelaki untuk jadikan ikon untuk masa kini dan masa kelak. Allah, so we try to create it this time. Yang apa nama rancangan untuk membina kerjaya graduan Zul ni bila boleh start? Kita dah memang dah plan ni sekarang. Kita nak launch benda tu bulan tahun hadapan, tahun 2014. So sekarang ni daripada bulan 8, actually kita dah start daripada awal tahun sampai hujung tahun ni, kita nak bercakap dengan pihak-pihak yang, kita dah mula bercakap dengan pihak-pihak yang berkaitan, you know, yang kalau kita nak hantar budak ni jadi penyanyi, so kita maybe kita dah partner dengan pusat karaoke yang mana diorang boleh hantar pergi training dekat karaoke tu every week. Lepas tu berlakon, kita akan hantar pergi kelas lakonan, menari kita akan ada choreographer.
So we are now in talking terms with a lot of partners, mm-hmm. so that to make it happen lah, endorsement, mm-hmm. produk, mm-hmm. untuk macam syarikat-syarikat terima kasih yang sesuai, yeah. kan. Sekarang kan social network, so mungkin kalau for example syarikat ni dia boleh sponsor dia punya phone, kita boleh promote, mm-hmm. sebab dia orang macam pengacara, mm-hmm. pelakon ni semua, dia orang boleh cakap tentang produk tu. So that's what we're doing. Okay, dalam dah sepanjang tempoh orang kata DZMS wujud ni, dah berapa orang bantuan? Okey, untuk training untuk peserta-peserta MC dengan TV host ni, kita dah ada lebih daripada 20 orang. Mm-hmm. Okey, sebanyak 3 tahun ni sebab kita start, kita buat setahun sekali. Yeah. Okey, tapi sudah lebih daripada 20 orang. Mm-hmm. Tapi because of makin lama orang dah aware tentang kewujudan kita, so ramai yang minta kita buat training lagi kan. Mm-hmm. In fact, macam host-host yang sedia ada pun dia cakap boleh tak nak join, you know, just oh, okay. to get the knowledge tau. Okay. So we thought of doing our fourth season, which is going to be in October. Okay. The next one. Macam mana nak mengenal pasti menjelang untuk menanti bakat-bakat yang akan dipilih, kerana untuk diterima masuk sebagai pelatih, bukan semua diterima masuk. Betul. Hanya certain few je, because the size kelas yang limited. Jadi apa kriteria pemilihan? Okay, nombor satu, bila kita publishkan ataupun kita iklankan tentang opening untuk new season macam tu, kita akan suruh diorang email diorang punya resume dengan apa yang diorang dah pernah buat sebelum ni. Okay, and second step, kita tengok gambar diorang lah, dan kita akan call one by one and just to talk to them, nak dengar macam mana cara diorang berinteraksi, tone suara diorang macam mana. So whoever yang kita rasa betul-betul rasa macam fit to the criteria yang kita boleh train sebagai selebriti, kalau selebriti, itulah yang orang yang kita akan offer dulu untuk join kita. Alright, terima kasih banyak Zul dan sudi berkongsi. Itu dia tadi, Zul Fadli Zamani, iaitu seorang coach selebriti, yang mana orang kata orang yang bertanggungjawab membina kerjaya artis-artis dan juga selebriti-selebriti yang anda tahu, yang anda kenal, yang anda tonton di TV setiap hari. Baiklah, sekian sahaja. Saya Syazan Jari. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum. Selamat. Berita anda, suara anda, secara langsung, bila-bila masa.